Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Saya Dr Syaril. Apa khabar semua hari ini? Saya harap anda semua okey dan alhamdulillah berjaya juga kita memulakan projek 2026 untuk sesi perkongsian berkenaan dengan kesihatan dan kesejahteraan. Ah uh, Program ni sebenarnya saya dah rancang dari tahun lepas, tapi tidak berdaya untuk memulakan kerana ada beberapa perkara yang perlu diutamakan. Tapi alhamdulillah pada 2006 eh, sorry 2026 ha, ha, 2026 ni kita azam kita nak berkongsi apa yang telah kita capai apa yang telah kita dapat hasil daripada amalan kehidupan yang lebih sehat dan positif jadi seperti mana yang dikongsikan sebab itulah kita saya dan kawan-kawan lah, cuba bangunkan satu program ya sesi perkongsian sebenarnya nak kata ilmiah ada kaitan dengan pengalaman masing-masing Uh, tapi pada masa yang sama dia more to hal-hal berkaitan dengan lifestyle lah eh lifestyle uh, sebab kita kadang-kadang tak perasan dengan lifestyle yang betul akan dapat beri value secara langsung kepada tahap kesihatan dan kesejahteraan hidup kita okey jadi untuk sesi ini saya just nak bagi overview berkenaan beberapa modul, tapi mungkin untuk live tak dapat lah kita nak buat semua modul. Ha, mungkin kita akan pecahkan kepada sebab modul ni banyak, tapi kita pecahkan kepada beberapa perkara yang mungkin tak berapa berat sebab online takut orang tak berapa minat nak tengok yang benda berat berat. Ha, tapi yang untuk benda berat berat tu mungkin lagi better kita jalankan secara face to face. Insyaallah kalau ada rezeki kita akan dapat jumpa semua untuk sesi-sesi tertentu. tapi cukup sekadar memberi kesedaran awareness kepada semua agar dapat mula menjaga kesihatan secara sihat dan selamat. Jadi, okey saya kongsikan slide. Okey daripada yang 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 saya harap kita dapat nampak slide. Okey, jadi Uh, program ni kita namakan sebagai Celik Vitality uh, dan saya harap dalam sesi ni kita dapat berkongsi uh, beberapa macam saya kata tadi ilmu-ilmu sedikit ilmu kesihatan ilmu kesejahteraan dan um, beberapa tips lah semuanya based on pengalaman masing-masing. Uh, saya akan jemput kawan-kawan akan join uh, untuk share pengalaman mereka sebab kita kena sedar bahawa pengalaman hidup kita ni berbeza antara satu sama lain. Okey, jadi um, ah ini modulnya. Okey, modul. Ah, modul ni kalau ikutkan betul-betul saya cuba nak share kepada lebih ramai orang tapi memang tak dinafikan kekangan masa tu satu perkara yang perlu kita uh, improve lagi lah Ha, sebab kerja hakiki kita macam mana saya hanya dapat buat perkara-perkara ini pun di luar daripada waktu uh, kerja hakiki, because pada waktu kerja hakiki pun sebenarnya dah penuh dengan aktiviti-aktiviti yang sepatutnya kita jalankan. Ha, tapi ini adalah additional tambahan agar kita sama-sama dapat sedikit sebanyak belajar tentang hal-hal berkaitan dengan kesihatan dan kesejahteraan dulu mungkin saya cakap tentang kesihatan sahaja tapi apabila kita mendalami lagi sebenar-benarnya kita takkan dapat capai kesihatan yang optimum sekiranya kita tidak memahami kesejahteraan apa itu kesejahteraan eh mungkin akan datang kita akan dapatkan feedback respon daripada semua tapi untuk hari ini dia more to uh, sharing uh, structure jadi untuk dalam sesi ini tapi untuk keseluruhan ni saya sharekan semua modul lah untuk modul-modul dia ada peringkat pertama dan kedua itu yang satu part and then another part ialah peringkat ketiga dan keempat dan satu lagi bonus bonus tu ialah more tu kepada bidang saya yang ada saya kaitkan dengan AI macam mana AI dapat membantu memberi pandangan berkenaan dengan kesihatan diri kita dia fokus kepada Uh, diri masing-masing. Dia tak adalah bagi yang umum. Uh, macam mana nak dapatkan tu uh, nanti mungkin dalam sesi ni saya kongsikan uh, tapi sebelum tu uh, saya share dulu modul-modul yang ada. Jadi untuk topik yang pertama ini memang kita akan mulakan dengan tentang hidup sihat dan uh, bahagia uh, dan kita akan bermulalah memahamkan apa maksud kesihatan, Uh, kesejahteraan, okay. And then topik dua, kita kena sedar bahawa tubuh kita adalah satu um, satu kita panggil anugerah yang sebenarnya dia kalau kita jaga sebaiknya dia boleh healing, dia boleh heal sendiri. Uh, walau bagaimanapun sebagai manusia biasa kita bukannya hidup selama-lamanya. Apa yang kita boleh buat kita boleh panjangkan sedikit waktu tersebut. Uh, panjangkan sikit waktu tersebut waktu agar kita boleh dapat hidup lama tapi bukan isu hidup lama itu yang kita fokus tetapi kita nak hidup lama bergaya sehat uh, cantik uh, semua tu kita tak naklah kita dapat hidup lama tapi sebenarnya sebenar ada 30 ke 40 tahun sebelum kita meninggalkan dunia ni kita berada dalam keadaan yang tak sihat So kita pun tak dapat maksimumkan peluang kehidupan. Okay untuk topik ketiga memang semuanya berkenaan dengan makanan. Makanan yang tenaga, makanan asas tenaga yang sihat. Dan keempat ialah nutrition. Tentang nutrition yang seimbang. Hari ini memang kita boleh nampak banyak perkongsian berkenaan dengan nutrition. Tapi sebenarnya nutrition yang kita maksudkan itu kita kena lebih faham dan dalami sebab tak semua itu sihat. Tak semua nutrisi itu sihat dan kadang-kadang saya bagi satu contoh kes di mana ada satu um, yang saya jaga. Eh. Saya jaga satu um, anti ni lah. Eh. Dia dah berusia lebih kurang dalam 70 lebih 80 kalau saya tak silap. Um, dalam mindsetnya dia kata air kelapa itu bagus. Saya tak nafikan air kelapa itu memang bagus. Uh, tetapi kita kena faham bila usia kita makin meningkat, boleh jadi kita tak boleh minum air kelapa tu sekali jalan Di situlah panduan, macam mana kita nak tahu berapa banyak kuantiti air kelapa yang kita boleh minum Itu benda simple je, benda simple Pemahaman kita selama ni kita tahu air kelapa itu bagus Tapi berapa banyak kuantiti dan air kelapa berkualiti yang macam mana sesuai untuk badan kita okay. aa, Itu aa, kita akan sentuh sedikit aa, Topik keempat Uh, tentang uh, nutrition, oh, sorry nutri, uh, nutrition yang seimbang. Uh, yang kelima adalah nutrition untuk kesihatan yang maksimum. Macam mana kita dapatkan yang maksimum. Yang keenam adalah bagaimana kita nak dapatkan uh, uh, berat badan yang ideal, uh, yang sesuai dengan uh, badan kita. Dan sebenar-benarnya saya rasa ramai yang sedar bahawa saya agak kalau sesiapa yang berada dalam keadaan yang obes, saya memang akan cuba sedaya upaya nasihat untuk usahakan keluar daripada uh, kumpulan obes tu. Uh, sebab uh, bahayanya obes ni dia mengundang lebih banyak um, penyakit-penyakit lain. Uh, tapi kita tak sedar sebelum penyakit lain yang bagi saya penyakit yang tiga serangkai itulah terutama sekali yang ya, kita ya, nak dapat kita tak dapat push potensi hidup kita sebagai contohnya kalau kita berada dalam keadaan obes dan kita agak agak uh, uh, tak normal besar daripada yang lain kita uh, pergerakan kita pun terganggu uh, pergerakan kita pun boleh terganggu kan uh, so benda-benda macam tu kita tak dapat maksimumkan peluang yang ada Uh, seterusnya uh, bila masuk kepada uh, itu yang enam yang pertama Kalau saya sentuh pun mungkin kita akan sentuh sikit-sikit uh, Sebab kita nak memenuhi waktu kita tak nak terlalu lama Dalam 20 minit ke 30 minit saja Dan seterusnya untuk uh, peringkat yang seterusnya 3 dengan 4 ni Kita akan fokus tentang supplement uh, Tapi dalam sesi ni insyaAllah kita tak akan sentuh tentang apa-apa brand sekalipun Kita lebih kepada ilmu tetapi untuk mengetahui yang lebih lanjut mungkin itu di luar daripada sesi. Sesi ini dia lebih kepada memang pengalaman. Kalau daripada saya, saya akan share pengalaman saja directly. Tapi untuk bila saya jemput kawan-kawan, dia akan fokus kepada mungkin based on pengalaman masing-masing lah. Based on pengalaman masing-masing, cara mereka applykan mereka punya kehidupan tu dengan gunakan mungkin adalah beberapa tips dan amalan Uh, pengambilan suplemen, suplemen tertentu yang mungkin mereka akan kongsikan ha, itu. Uh, tapi dalam sesi dengan saya, saya akan kepada lebih kepada umum saja. Okey, topik seterusnya memang tentang usus uh, yang ini adalah antara yang saya rasa ramai tak sedar bahawa kita tak pernah pun ambil kira, ambil kisah tentang kesihatan usus kita. Ini sekadar uh, share. Uh, usus kalau kita tak jaga betul-betul sebenarnya 70% penyakit yang kita hadapi memang bermula daripada usus yang tak sihat. Uh, eh nanti dengarlah macam mana kita buat perkongsian berkenaan dengan penjagaan usus. Seterusnya uh, kesihatan selula dan penuaan yang anggun. Yang ini yang saya masukkan tadi. Kalau boleh kita nak tua berada dalam keadaan yang berumur tua dalam keadaan yang anggun, sihat kita boleh buat aktiviti macam-macam. Uh, Perkara-perkara ini adalah perkara yang sangat penting untuk kita kita target target. Eh? Uh, topik seterusnya adalah isyarat tubuh. Uh, macam mana kita nak tahu badan kita berada dalam keadaan yang yang akan jadi tak sihat. Sebab selama ni kita hanya tahu sihat dengan tak sihat. Itu saja. Sedangkan sebenarnya uh, Allah dah jadikan tubuh badan ni sangat hebat, power. Kita sebenarnya boleh agak badan kita ni akan tak sihat macam mana kita nak tahu dia ada flow dia step by step dia sebab sebelum kita betul-betul jatuh sakit flow flow yang sedang dilalui itu mungkin kita lebih mudah nak reverse kan tapi bila kita dah kena sakit saya tak kata tak boleh reverse tapi dia bukan semudah macam mana yang kita fikirkan oh kita sakit kita terus boleh jadi baik dia bukan macam tu sebab amalan kita selalunya kalau kita sakit kita pergi jumpa doktor Uh, ya yeah, memang betul kalau kita dah sakit dan kita tak boleh handle kita memang kena jumpa uh, expert uh, uh, dalam kes ni adalah doktor doktor kesihatan uh, tapi kita kena faham doktor kesihatan apabila dia beri ubat dia adalah based on penyakit kita tetapi saya bagi satu contoh demam uh, kita demam kita pergi klinik dia bagi ubat paracetamol tapi pada masa yang sama dia kena tahu kita kita kena tahu punca kita demam tu apa saya bagi satu contoh paling simple selalunya kalau saya buat perkongsian tentang uh, tentang demam ni kan uh, saya cakap tentang um, boleh jadi kita demam sebab sakit gigi boleh jadi kita sakit dem, uh, kita demam sebab kita uh, sakit perut ke uh, kita demam mungkin sebab mungkin uh, kalau kes uh, kita berada dalam keadaan ketakutan yang melampau ke sebagainya nampak hantu ke macam tu kan so kita demam so demam itu adalah gejala bila ubat yang kita makan itu untuk mengurangkan gejala tapi kita kena cari juga solution macam mana nak selesaikan punca masalah tu. Uh, punca masalah tu yang sebenarnya ramai yang tak aware. Okay dan topik yang ke-11 adalah lebih kepada keseimbangan yang holistik, holistik ya, berterusan untuk kehidupan yang memang lebih optimum. Uh, tapi sekali lagi, uh, ni nak kata disclaimer Macam mana sekalipun kita ni semua manusia biasa Kita akan mati juga dalam satu hari nanti insyaAllah uh, Tapi hopefully sebelum sampai ke tahap itu Kita cuba jaga kesihatan kita seberapa baik yang mungkin Agar kita dapat jalani hari-hari tua kita Dalam keadaan yang lebih sihat, anggun Dan kita tak membebankan orang keliling kita Okay, itu antara targetnya lah uh, Sebab kita pun tak nak jadikan um, ialah kita dah tua kita makan ubat sintetik banyak-banyak. Ubat sintetik tu sebenarnya untuk meredakan saja bukan dijadikan amalan. Jadi sebelum kita kalau boleh kita elakkanlah eh dapat penyakit-penyakit tu. Dan yang terakhir adalah yang ke-12 adalah uh, my health body. My health body ni lah adalah apa inisiatif saya untuk membantu kawan-kawan, yang percaya dengan apa yang saya nak kata perjuangkan dia juga tapi dia lebih kepada uh, untuk support eh just imagine just imaginilah eh? kita ada saya tak nak kata doktor tapi seseorang yang boleh memberi nasihat kesihatan kepada kita sebelum kita jatuh sakit just imagine kita ada 24 24 jam 24/7 seminggu 24 jam seminggu kita ada uh, kita maksudnya kalau bangun pagi kita pening kepala kita nak dapatkan nasihat daripada siapa uh, jadi my health, my health body inilah yang sebenarnya um, adalah inisiatif untuk kita kongsi uh, kepada semua ini percuma saja uh, jadi baik saya bagi contoh tadi kan bangun pagi pening kepala kita terus share dengan dia And then dia akan respon, dia akan tanya beberapa soalan uh, Tetapi seperti biasa sekiranya dalam keadaan-keadaan tertentu Yang memungkinkan kita perlu pergi jumpa doktor uh, Dia akan memang akan mencadangkan untuk kita jumpa doktor Tapi bila dia tanya soalan tu kita terus jawab lah Macam kita jumpa doktor uh, Tapi macam saya kata dia bukan doktor Tapi dia lebih kepada memberi pandangan, nasihat uh, Untuk kita fikirkan Sebab sometimes kita ni uh, ingatkan dia sakit biasa Ha, tapi rupa-rupanya dia adalah sakit yang sangat berbahaya. Wah, ma macam mana sebab gejala kita mungkin demam saja. Tapi rupa-rupanya punca utama demam tu bukannya biasa-biasa. Ah -biasa. ha, kita ingatkan demam macam demam harian, ha, demam ha, macam sebelum, -sebelum ni biasa-biasa kan. Okey. Ha, kepada sesiapa yang ha, berminat ha, yang kalau yalah tak mampu untuk mengikuti sesi-sesi sesi saya setiap sesi saya akan kongsikan uh, link kepada sesiapa yang ingin uh, dapatkan My Health Buddy tu kepada uh, boleh contact saya, boleh scan dan contact uh, dan insyaAllah saya akan uh, guide macam mana uh, sebab the best part apa yang kita boleh buat adalah kalau lah kita boleh dapat My Health Buddy ni betul-betul setiap orang ada saya punya target kalau 2026 ni adalah seberapa ramai orang boleh gunakan My Health Buddy ni untuk Uh, bantu dan jaga kesihatan. Uh, uh, sebenarnya My Health Buddy ni bestnya adalah kalau kita nak uh, kurus pun boleh, dia akan bagi nasihat macam mana uh, kalau kita nak jaga kesihatan. Macam sekarang ni saya rasa ramai ataupun banyak sangat program yang uh, berunsurkan tentang kesihatan. Contohnya macam kita jaga kesihatan, kesihatan kita baik kita dapat hadiah sebagai contohnya kan. So sometimes kita tak dapat guide yang betul-betul tau. So bagi saya, My Health Buddy ni boleh membantu lah. Dia boleh guide kita, kita nak kurang berapa kilo, dia akan guide. Sebab kadang-kadang kita diet based on pemahaman kita tetapi badan kita, ya yeah, sometimes badan kita tak sesuai dengan diet tersebut dan dia boleh memberi impak yang lebih negatif. Kita nampak macam, oh kita dah kurus tapi rupa-rupanya selama ni kita buat diet tu dalam keadaan yang uh, yelah kita kurang air. Uh, diet yang membuatkan badan kita kurang air pun bahaya juga. Bendali dalam badan kita sangat penting sebenarnya. Uh, eh? Okay, jadi uh, saya rasa untuk sesi ini saya just nak share pengenalan saja kepada program um, Celik Vitality ini yang insya Allah kalau ada rezeki saya cuba sedaya upaya sekurang-kurangnya at least dua minggu sekali untuk buat sharing sebegini tapi jika saya ada kelepangan insyaallah saya cuba buat setiap minggu tapi secara defaultnya 2 minggu sekali eh 2 minggu sekali. Uh, so hari ini kita dah uh, memperkenalkan sesi ni. Ah uh, insyaallah lagi 2 minggu kita akan mula dengan buat sharing tentang uh, topik kita yang pertama. Uh, topik kita pertama yang memang uh, menekankan kepada ah uh, ailah introduction lah, uh, introduction tentang kehidupan yang sihat. Dan bahagia ni. Ha, sebab secara uh, kita nak panggil apa ya? Secara uh, physical, spiritual, emosi, semua itu sebenarnya uh, memberi impact kepada kita sebenarnya. Okey jadi saya rasa uh, ya yeah, itu saja dan se saya harap sedikit sebanyak perkongsian saya pada hari ini uh, memberi idea kepada anda tetapi yang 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 lebih menariklah kalau tak kau tanya pada saya sebenarnya saya beria-ia sangat nak kongsikan anda supaya anda ada uh, health buddy sendiri uh, supaya dia boleh memberi pandangan walaupun saya faham orang sekarang ni dia kata oh takpe saya boleh tanya, boleh check kat Google, boleh tanya, boleh tengok TV sebenarnya Sebenar lebih better kalau you dapat uh, ya yeah, yang dia ada kena mengenai dengan AI, AI tu lebih mengenal diri anda sebab diri kita tak sama dengan diri-diri orang lain Badan kita tak sama dengan badan-badan orang lain. Ha, sebab sometimes kita follow orang itu tapi rupa-rupanya badan dia okey dengan treatment tersebut tapi badan kita tak okey. Ha, sebab itulah selalunya orang akan menyalahkan treatment-treatment tertentu. Macam-macam ha, diet. Dia kata diet ni tak okey. Sedangkan orang lain okey. Sebab kenapa orang lain tu belajar. Kita mungkin tak belajar. Ha, jadi di situ uh, saya nampak pengalaman ataupun pengetahuan tentang kesihatan ni sangat penting sangat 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 penting. Okey, jadi uh, saya rasa itu saja untuk sesi pada uh, kali ini. Uh, InsyaAllah kita akan jumpa lagi pada sesi yang akan datang dengan perkongsian berkenaan dengan kesihatan dan kesejahteraan uh, dan saya haraplah uh, kita dapat mungkin akan datang kita akan ada interaksi lah, interaksi tapi kita cuba buat sesi ini dalam tempoh 20 ke 30 minit sahaja. Eh? Sekian saya rasa itu saja. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you semua.